Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat petang. Nama saya Puan Azian binti Syamsuddin bersama dua rakan saya Puan Nurani Idros dan Puan Afidah binti Abdul Aziz. Kami merupakan guru sains daripada SK Teluk Medan. Okey, hari ini kami akan memperkenalkan bahan inovasi kami iaitu The Box of Night, di mana alat bantu mengajar ini kami gunakan untuk mengajar sains topik cahaya tahun 4. Dan buat pengetahuan semua, alat inovasi ini telah memenangi pingat emas dan tempat ketiga semasa kalibur inovasi pendidikan Perak baru-baru ini. Okey, kalau apa anda lihat sekarang, ini adalah alat inovasi kami iaitu The Box of Light untuk menguji sifat-sifat cahaya. Untuk satu kotak ni saja kita boleh uji tiga sifat cahaya, iaitu yang pertama cahaya bergerak lurus, cahaya dipantulkan dan cahaya dibiaskan. Okey, murid boleh menjalankan eksperimen di dalam kelas ataupun di bilik sains untuk tajuk ini. Sebelum ini, kami guru-guru sains ni menghadapi masalah untuk mengajar tajuk sifat-sifat cahaya sebab kita perlu menyediakan, mewujudkan suasana dalam keadaan yang gelap. Jadi, bila kami hasilkan disebabkan masalah itu, ini kami pun menghasilkan alat inovasi ini supaya kami mudah untuk bawa alat ini ke kelas ataupun ke makmal untuk guna. Kalau di makmal kita perlu burungkan langsir kan, kalau kelas kita perlu gelapkan. Jadi bila ada alat ini mudah. Jadi tiga tajuk sifat cahaya ni kita boleh ajar sekali di sini. Jadi dalam bilik sains ataupun kelas kita menjalankan eksperimen. Jadi murid dapat dilibatkan secara aktif. Murid lebih seronok. Murid bekerjasama dalam kumpulan. Murid memang teruja dengan alat ini. Dan alat ini mudah dibawa, mudah dikendalikan dan juga mesra alam menggunakan bahan-bahan terpakai, terbuang, kotak terbuang. Okay, seterusnya, alat ini merupakan salah satu kaedah PET yang digunakan oleh guru di dalam kelas untuk membuat pentaksiran dan menilai murid untuk memberi tipi. Tipi 1 hingga tipi 6 sangat-sangat membantu. Selain itu, kotak ini mempunyai gabung jalinan dengan subjek lain. Kami di cikgu sains kena mengajar subjek matematik. Jadi kami gunakan alat ini untuk subjek matematik sains tahun 5, matematik tahun 5 isi padu dan tahun 3 bentuk, iaitu bentuk prisma dan bukan prisma. Murid lebih teruja dengan alat ini bila kita sempur isi padu dan juga bentuk-bentuk dalam ini. Okey, seterusnya, alat ini kalau tuan-tuan nak tahu telah disebar luas ke semua sekolah yang berhampiran. Idonia dah order, Dato' Mak Sabut dah order, dan guru-guru sains di kalangan guru kalian ada yang berminat. Nampak macam simple, tapi bila kami bawa masuk dalam kelas, murid semua, apa tu? Sungguh so, sangat seronok. Dan saya yakin The Box of Light ini sangat menarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Cikgu Muhammad Yusuf Masahid daripada SMK Seri Kurau, Bagan Serai, Perak. Okey, di sini saya ingin memperkenalkan inovasi saya yang dinamakan sebagai Cyborg Up. Okey, kenapa Cyborg Up ini dicipta dalam berkaitan dengan subjek tingkatan 5, reka cipta part 2 dan part 4, iaitu berkaitan dengan pembinaan produk. Untuk makluman, rajak tingkatan 5 reka cipta memerlukan satu perlu mencipta satu produk, iaitu untuk memenuhi kerja kursus SPM. Jadi, di sinilah di mana dikenal pasti bahawa terdapat masalah di mana pelajar tidak dapat memenuhi markah, tak dapat markah penuh. Sebab apa? Semasa menghasilkan produk reka cipta tersebut, tangan mereka bergoyang. Dan bergoyang ketika memotong dan juga mengimpal. Memotong menggunakan gergaji dan juga mengimpal menggunakan misi pengimpal lah. Okay, jadi disebabkan itu maka terhasillah yang dinamakan Cyborg Up. Okay, Cyborg Up ini sebenarnya sangat mudah untuk digunakan, di mana murid hanya perlu makaikan dia dekat tangan supaya perlu diketatkan, dan juga di sini ada skru pelaras untuk murid laraskan mengikut keselesaan. Okey, apa yang berlaku apabila murid memakai Cyborg Up ini ialah
mereka merasa seolah-olah tangan mereka dipegang supaya mengurangkan goyangan semasa mereka nak memotong ataupun mengimpal untuk memenuhi kerja khusus dengan kita lah. Okay. Jadi persoalannya, adakah mereka perlu memakai selama-lamanya? Jawapannya ialah tidak. Mengapa? Sebab menurut kajian, manusia mempunyai habit ataupun tabiat tingkah laku. Jadi semasa mereka memakai cyborg arm ini dalam tempoh yang tertentu, maka selepas daripada itu mereka tidak lagi perlu memakainya. Sebab apa? Mereka telah mendapat tabiat tersebut ataupun habit tersebut untuk memotong dan juga mengimpal dengan sempurna lah. Okay. Dan juga produk ini juga telah disebarluaskan ke subjek lain seperti subjek seni dan juga subjek reka cipta di sekolah lain, dan juga boleh disebarkan luas juga kepada subjek seni reka tanda dan juga timpalan. Okay, selain daripada itu, di sini saya ingin menunjukkan satu contoh hanya dilakukan oleh murid yang sama. Murid yang sama, yang sebelah tangan kanan saya ini ialah yang tidak menggunakan cyborg arm. Yang sebelah kiri ini menggunakan cyborg arm. Jadi kita dapat lihat dengan ketara perbezaannya, potongan yang menggunakan cyborg arm lebih baik berbanding yang tidak menggunakan cyborg arm. Jadi di sini dapat disimpulkan bahawa dengan menggunakan cyborg arm ini akan dapat membantu meningkatkan markah kerja khusus bagi pelajar tingkatan 5 subjek reka cipta. Jadi sekian, terima kasih daripada saya.